mata está en ¡Belum makan nasi! Oh, kenyang makan nasi. Kenyang. Batuk apa? Kenyang. Tadi cakap boleh, tapi abang yang saya nyanyi style saya, abang nyanyi style yang mana? Selagi ada. Tak boleh pula. Macam mana nampak dia ni? Ah. Dia pas main. Selagi masih ada. Selagi mati. Selagi ada.